Apa? Masuk. Oh, masuk. Eh, tak. Ni dah nak cuci, masya Allah, tabarakallah. Kita nak nak lalu tak boleh. Dia tak bagi. Wah, tu tengok. Dah dalam kami ni lah. Hebatnya. Tengok cuci, masya Allah. Iya. Ada pula kat dalam tu. Masya Allah. Tak siapa. Dan ini cara. Ya, Arab pun ada kosong lagi. Ah, sini cara dia. Memang selalu banyaklah dia kosongkan sebab dia nak cuci. So, kita tunggulah. Tu dia. InsyaAllah. Alhamdulillah. Ha. Saya cakap je. Masya Allah. Ya aman. Boleh tak? Can we go inside? Alhamdulillah. Dibuka. Apa kata? Apa? Oh, okay. Nasib baik dia bagi kita masuk. Eh, tak ada. Tak ada. Tak main mata kata. Bismillah. Bismillah. Masya Allah. Ya, hari ni saya kata kalau tak terkejut Allah. Gelak parang. Katung. Awak kat selangga. Ya, langga cik. Dia langga cik nah. Hai. Amboi mo. Masya-Allah. Besar tu dia pun tergelak. Masya-Allah. Jom.